Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sekali lagi kita dapat berkumpul untuk menjayakan kelas Talimul Quran, terjemah dengan tafsir ringkas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung pada ayat seterusnya. Ayat ini panjang. Saya akan sampaikan terjemahannya dahulu seperti biasa. Kemudian kita akan lihat tafsirnya. Inna, sesungguhnya, fi, dalam, khalqin, kejadian atau penciptaan, as-samawat, langit-langit, wa, dan al-ardi, bumi, wa, dan ikhtilafi. Ikhtilafi ini maksudnya yang datang berturutan ataupun penggantian. Ini maksudnya ikhtilafi. Al-laili, malam. Wa, dan an-nahar, siang. Ini pun dah banyak kali kita dah belajar. Wa, dan al-fulk. Fulk ni maksudnya adalah perahu ataupun kapal. Dia jamak pun fulk, wahid pun fulk namanya. Allati, yang tajri, mengalir atau berlalu. Tajri, mengalir atau berlalu. Fi, dalam. Balam maksudnya atas atau pada. Bahri, di lautan. Di lautan. Bima, bima maknanya dengan apa-apa. Yanfa'u, dari akar kata nafa'a. Yanfa'u ini maksudnya memberi faedah, memberi manfaat. Dapat memberi manfaat. Kepada siapa dapat diberikan manfaat? An-nas, kepada manusia. Wa, dan ma, apa-apa. Anzala, turunkan. Allah, apa-apa yang Allah Ta'ala telah turunkan. Min, dari. Minas samai, daripada langit. Min, dari. Ma'in, ma'in itu air. Datang dari langit, turunnya air. Fa, maka. Ahya, dihidupkan. Bihi, dengannya. Al-ardi, bumi. Dengan adanya air, bumi itu dihidupkan. Ba'da, setelah. Maut, kematian. Mautiha, setelah kematiannya. Wa, dan bassa, menebarkan atau melebarkan. Wa bassa, fi, di dalamnya. Fiha, di dalamnya. Min, dari. Kulli, semua atau setiap sesuatu. Min kulli dabah, daripada dabah maknanya binatang, dari setiap binatang, daripada semua binatang. Wa, dan tasrif, dari akar kata sarafa. Sarafa ni maksudnya mengalir juga, atau saraf ini maksudnya berlalu juga. Itu maksudnya wa tasrif di sini katakan riyahin maknanya angin. Maknanya di sini membuatkan angin itu mengalir, berlalu, berkisar. Tasrif sarafa ni. Wa, dan as-sahabi. Sahab ini awan. Al-musakhari. Musakhari ini maksudnya menelurusi. Apa tu dalam bahasa Melayu? Menelusuri. Menelusuri. Baina, di antara. As-sama, langit. Wa, dan ardi, bumi. Ni kita pun dah banyak kali belajar. La, bagi atau supaya. Ayat, tanda-tanda. Ayat kita dah belajar pun banyak kali. Ayat, tanda-tanda. Li, bagi kaum. Kaum kita pun kaum juga. Li kaumin, bagi kaum. Yaqilun,
Dari akar kata aqala yaqilun. Maksudnya yang berakal, yang mahu menggunakan akal fikiran, yang mahu berusaha untuk berfikir, untuk orang-orang yang seperti itu. Okey, baik, kita lihat terjemahannya yang betul, terjemahannya yang bagus seperti ini. Inna fi khalqis samawati wal ard. Sesungguhnya dalam kejadian atau penciptaan langit dan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, dan dalam pertukaran malam dan siang, wal fulkil lati tajri fil bahri, dan bagi kapal-kapal yang berlalu atau berlayar di tengah-tengah lautan, bima yanfa'un nas, dan apa-apa yang semuanya itu memberikan manfaat bagi manusia. Wama, dan apa-apa anzalallahu minas sama'i mimma'in, dan apa-apa yang Allah Taala turunkan daripada langit, daripadanya air, fa ahya bihil arda ba'da mautiha, maka telah dihidupkan bumi itu setelah kematiannya. Nanti kita jelaskan apa maksudnya di sini. Wa bassa fiha min kulli dabbah, dan telah melebarkan atau menyemarakkan atau memperbanyakkan di dalamnya pelbagai jenis binatang, dari setiap pelbagai jenis binatang. Wa tasrifir riyahi was sahabi musakhkhari bainas sama'i wal ard, dan telah mengisarkan angin dan awan yang berlalu di antara langit dan bumi. La ayatil liqaumin yaqilun, supaya ini menjadi tanda-tanda bagi kaum yang mahu menggunakan akal. Okey, baik, kita lihat apa maksud ayat ini. Inna fi khalqis samawati wal ard. Di sini Allah Taala sekali lagi menarik perhatian kita, mengajak kita merenung kembali dalam kejadian langit dan bumi ini. Sebenarnya dalam kejadian langit dan bumi ini tidak ada campur tangan manusia di dalamnya. Tidak ada tuhan-tuhan yang lain yang boleh melakukan dalam penciptaan langit dan bumi ini. Jadi ini membawa kita kembali kepada sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang selalu kita belajar, Ar-Rahman Ar-Rahim, yang pengasih dan penyayang. Tanpa kita minta, Allah Taala berikan kepada kita. Kita dah belajar banyak kali, saya dah katakan kita tak pernah minta matahari, tak pernah minta bulan, tak pernah minta bintang-bintang, tapi Allah Ta'ala berikan kepada kita untuk manfaat kepada kita. Jadi setiap apa saja, di langit ke, di bumi ke, semuanya ada manfaat untuk manusia. Ini yang cuba Allah Ta'ala gambarkan kepada kita. Kalau kita lihat dalam dunia ni, apa saja ciptaan itu pasti ada manfaatnya untuk manusia dan mempunyai kaitan yang rapat dengan penciptaan manusia. Sebagai contoh, kalau air tidak ada dari langit, tidak ada air daripada gunung-gunung, kita tak akan dapat hidup, manusia tak akan dapat hidup. Kalau kita ada mata, tapi kalau tidak ada cahaya matahari, kita pun tak mampu melihat. Jadi semuanya ada kaitannya dengan manfaat untuk manusia. Dan semuanya ada kaitan antara satu dengan yang lain. Kalau kita ingin buat kajian, kalau kita kata kita nak buat kajian tentang jari. Kalau kita nak buat kajian tentang jari seseorang manusia itu, maknanya kita perlu tahu juga bila jari dia ada urat di dalam dia. Kita kena tahu tentang urat itu. Kemudian ada saluran darah di situ. Dan urat itu mengalir melalui tangan. Padahal kita nak mengkaji tentang jari. Tapi kita kena tahu juga tentang urat saraf yang mengalir di tangan. Kemudian di tangan, kita nak tahu juga akhirnya dari tangan dia mengalir ke mana? Ke jantung. Ke jantung, jantung itu mengepam. Bagaimana dia boleh mengepam? Kita kena tahu hal jantung pula.
Jepam itu kena tahu bahawa dia berkaitan juga dengan pernafasan. Pernafasan pula kita kena tahu apa itu pernafasan. Kemudian selepas pernafasan, bagaimana yang membuatkan kita boleh bernafas dan menggerakkannya, itu semua mengalir pula pergi ke otak. Otak yang memberi isyarat supaya kita menarik nafas. Atau kita bila terbawa racun ke apa, kita mengelak, tidak mahu menarik nafas. Tapi kalau kita selamat, kita bebas dan kita otak akan memberi fungsi sebab kita boleh terus menarik nafas. Jadi baru saja kita nak belajar jari tadi, sebenarnya berkait rapat dengan semua tadi. Sampailah ke otak kita. Ini yang maksudnya. Contoh lagi saya ingin berikan, kalau seorang bayi yang baru lahir, mula-mula dia sayang pada maknya. Kemudian bila dia dah besar sikit, dulu dia masih nak dukung dengan mak, nak dengan mak je. Bila dah besar sikit, ada sayang bapak dia. Dia mau bermain, bergusti dengan bapak dia. Kemudian dia dah besar sikit, dia sayang kawan-kawan dia. Kalau tak jumpa kawan-kawan dia mula sedih. Ataupun adik-beradik dia. Kemudian bila dah besar lagi, dia nak makanan yang disuka ataupun pakaian yang disuka. Kalau tak dapat makanan yang disuka, tak dapat pakaian yang disuka, dia mulalah buat perangai. Kemudian bila dah besar sikit, dia nak bermain. Dia nak suka main bola ke, main badminton ke. Dia suka benda tu. Kemudian besar lagi, dah masuk alam pekerjaan, dia suka pada pekerjaannya. Kemudian dia suka pada kehidupannya. Kemudian kalau dia menjadi anak yang baik, beribadat kepada Allah SWT, mensyukuri atas segala nikmat itu, nanti lama kelamaan dia akan berfikir bahawa semua itu, siapa yang menciptakan semua itu? Mak, ayah, kawan, adik-beradik, makanan, pakaian. Kalau dia kembali berfikir, mahu menggunakan akal, melihat bahawa ini semua adalah kurnia atau Allah SWT yang lahirkan semua ini. Jadi sebenarnya semua benda dalam dunia ini ada keperluan, ada kaitan yang Allah Ta'ala mengajak kita untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Boleh faham tak? Kalau mungkin susah nak faham, tapi insyaAllah lah nanti kalau siapa yang pandai, lebih baik daripada saya boleh kembangkan apa yang dimaksudkan sini. Fi khalqis samawati wal ardi. Maknanya semua kehidupan, kejadian langit dan bumi ni ada manfaatnya untuk manusia. Allah Ta'ala mengajak manusia untuk lihat. Semuanya ada faedah yang Allah Ta'ala telah ciptakan untuk manusia ni. Sebenarnya sangat dalam ni kalau kita nak kembangkan, tapi saya tinggalkan sebab kerana banyak lagi. Kita pergi seterusnya. Wa ikhtilafil laili wan nahar, dan dalam pergantian malam dan siang. Ini pun ada manfaat untuk manusia. Ini pun sekali lagi daripada sifat Rahman dan Rahim Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dengan adanya siang dan malam, itu sebenarnya sangat bermanfaat untuk manusia. Kalau kita bekerja 24 jam tanpa rehat, apa akan jadi kepada badan kita? Badan kita akan penat, otak kita akan letih. Manusia okeylah paling lama dia boleh bekerja 48 jam. Lepas tu dia tak mampu, dia mesti rehat, dia mesti tidur. Jadi di sini Allah Ta'ala memberikan nikmat kepada kita bahawa malam untuk kita tidur, untuk kita berehat, siang untuk kita bekerja, mendapat manfaat, mencari kebaikan, menjadi manusia yang berguna. Kadang-kadang kita dah penat bekerja siang hari tu, memang kita berhabisan kerja sampai penat. Tapi lihat bagaimana kurnia daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pada waktu malam kita tidur, besok paginya kita bangun, semua penat tadi akan hilang. Yang kita rasa terlampau penat, sangat tak larat apa semua, tapi dengan kita tidur, keesokan harinya kita akan segar kembali. Lihat betapa besarnya kurnia daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bayangkanlah kalau kita bekerja langsung kita tak ada rehat, kita pun tak akan mampu untuk terus bekerja.
Ini pun dari segi rohani pun pergantian siang dan malam ini maksudnya bila ada zaman kegelapan akan datang pula zaman cahaya. Ini pun kalau kita nak kaitkan dengan dari segi rohani. Dan di zaman Rasulullah SAW dikatakan zaman yang gelap. Kemudian kedatangan Rasulullah SAW itu dikatakan zaman cahaya. Okey. Ini pun kita boleh kembangkan lagi kalau mau. Seterusnya, wal fulkil lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas. Ini yang apa-apa yang semua yang manfaat pada manusia tadi, kejadian langit dan bumi, perlawanan siang dan malam, dan yang ketiga ni kapal-kapal yang boleh berlayar di lautan. Ini pun satu kurnia yang sangat besar. Allah SWT telah mengajarkan kepada manusia sehingga mereka mampu membuat kapal dan mereka boleh berlabuh. Dan kita faham bahawa perkapalan ini sangat berfaedah, sangat manfaat. Kita boleh mengirim barang-barang dengan kuantiti yang banyak. Apa saja kita boleh masukkan barang dalam kapal dan boleh berlayar dan boleh sampai ke mana-mana. Jadi ini lihat bagaimana rahmat kurnia daripada Allah SWT untuk kebaikan manusia, untuk kejahatan umat manusia. Manusia diajar untuk mencipta kapal-kapal lalu mereka berlayar dalam lautan. Tapi walaupun demikian bukan mudah. Ini digambarkan bila berlayar di lautan bukan mudah. Kadang-kadang ada ombak, kadang-kadang ada ribut. Jadi kadang-kadang kita terselamat, kadang-kadang kita tenggelam. Jadi bukan mudah. Bila dikatakan kapal-kapal yang berlayar di lautan ini, memang kita akan mendapat untung yang besar. Tapi cabarannya pun sangat besar. Memang perniagaan perkapalan ini memang sangat menguntungkan. Tetapi cabarannya pun sangat besar. Tapi sungguh pun demikian, kalau dikatakan Allah SWT sebutkan di sini, kapal-kapal yang berada di lautan sebenarnya adalah merupakan rahmat daripada Allah SWT. Kan? Dalam banyak katalah kita bisnes perkapalan. Mungkin dalam setahun itu, yang kita selamat kapal kita tu mungkin 100 kali kapal kita selamat. Mungkin sekali dua je kapal kita hanyut ke, rosak ke, dipukul badai oleh ombak atau ribut. Tapi yang sebenarnya yang banyak tu selalu kapal kita itu selamat. Jadi ini pun kita boleh kaitkan dengan rohani, dengan kerohanian. Apabila kita membawa kapal, kita menjadi nahoda, kita membawa satu bebanan yang besar, satu tanggungjawab yang besar. Bukan saja bawa barang, kita bawa anak-anak kapal. Dan kita perlu pandai mengemudi, mengatur. Bukan saja mengatur anak kapal, bukan saja mengatur enjin apa semua, tapi kita kena tahu arah angin, kita kena tahu arah perjalanan kita. Itu semua kita kena mengaturnya. Jadi begitu jugalah kalau dalam ilmu tafsir mimpi, kalau kita mimpi, kita dapat mengemudi kapal dengan baik, itu sangat bagus. Maknanya kita boleh mengawal bebanan yang kita tanggung atau kita boleh mengajak orang-orang lain, anak-anak kapal bersama dengan kita melalui pelayaran yang penuh cabaran ini, dan itu sangat bagus kalau kita dapat mimpi, kita dapat mengemudi kapal, menjadi nahoda kapal selamat di lautan. Ini nantilah kalau siapa-siapa yang pernah mimpi nak kongsikan boleh ceritakan. Ini pun kita boleh kaitkan dengan rohani. Tapi sebenarnya ingin dikatakan di sini sebenarnya memang cabaran. Untuk mengemudi kapal di lautan bukan mudah, itu merupakan cabaran yang sangat besar. Tapi bagaimanapun, semuanya adalah manfaat untuk manusia. Bila berjaya, adalah import dan ekspor, kita boleh menikmati barang-barang dagangan daripada negara lain, dan kita pun dapat mengirim barang-barang kita, barang dagang kita ke negara yang lain, dan sebenarnya banyak manfaat yang Allah Ta'ala sediakan bagi manusia. Wa ma anzalallahu minas sama'i ma'in fahya bihil arda ba'da mautiha. Jadi Allah Ta'ala telah mengirimkan air di bumi ini supaya bumi ini hidup. Yang sebelum itu dia itu mati. Jadi ayat ini menggambarkan bahawa bumi ini kalau tidak ada air hujan daripada langit, bumi akan mengering, akan menjadi kemarau.
bumi akan merekah, tanah-tanah akan mengeras, binatang-binatang akan mati, pokok-pokok akan mati. Malah manusia juga boleh mati kalau tidak ada air daripada langit. Jadi air daripada langit ni sangat penting untuk kehidupan manusia. Siapa yang berani mengatakan mereka tak perlu air? Kerajaan besar mana pun, negara mana pun, semuanya memerlukan air. Dan saya dah ajarkan juga sebelum ni bahawa air pun boleh menjadi masalah, boleh menjadi satu peperangan. Boleh disebabkan air, perebutan air. Jadi air sebenarnya adalah rahmat yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pun saya dah terangkan banyak kali dahulu bagaimana ada dunia ni sebelum ini ada chemical tapi tidak ada air. Bila ada air, lepas tu barulah dunia ini hidup. Kalau selagi tidak ada air, dunia ini pun tak akan hidup. Saya dah terangkan. Tapi kalau nak tanya lagi, boleh nanti dalam sisi soal jawab. Tapi yang penting di sini kita nak sampaikan bahawa bumi ini sangat memerlukan air. Kalau tanpa air hujan dari langit, sungai selebar mana pun akan kering. Tasik sedalam mana pun akan kering. Air empangan mana pun kalau tak ada air daripada langit akan kering. Jadi manusia sangat memerlukan air daripada langit. Jadi begitu juga dengan air rohani. Kerohanian kita. Sebenarnya kita perlu, manusia ini perlu air rohani iaitu wahyu-wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau manusia itu bijak, pandai, cendekiawan, profesor ke, doktor ke, dapat sijil paling tinggilah apa-apa pun, ibarat macam tasik yang dalam tadi atau sungai yang lebar tadi atau empangan yang lebar tadi, kalau tak ada air daripada langit, mereka akan kering. Sama juga dengan rohani, kalau tak ada wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, orang-orang bijak pandai ni akan kering, akan habis. Maka itu manusia sebenarnya sentiasa selalu memerlukan wahyu dari langit daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu Allah Taala kirimkan para anbiya, para khalifah, para mujadid untuk menghidupkan agama itu. Sebagaimana air perlu untuk menghidupkan bumi ini, begitu juga utusan-utusan Allah Ta'ala ini diperlukan untuk menghidupkan kerohanian manusia. Dunia rohani manusia. Jadi ini pun kita boleh kembangkan sangat luas kalau kita nak bicarakan di sini. Wa bassa fiha min kulli dabbah. Dan menyebarakkan fiha dalamnya banyak jenis binatang. Jadi kita tahu bahawa binatang-binatang pun sangat penting untuk kita. Lembu, kambing yang kita boleh dapatkan dagingnya, kita boleh dapatkan susunya, kita boleh dapatkan daripada burung-burung atau ayam telurnya, kemudian daripada binatang-binatang tu kulitnya kita boleh jadikan pakaian, jadikan kasut, macam-macam kita boleh dapatkan daripada binatang-binatang ini. Ini pun nanti kalau siapa yang masih perlu nak faham, boleh kita boleh kembangkan juga. Kita tengok sedikit saja, tengoklah bagaimana susu. Susu, semua orang mengakui bahawa susu itu sangat berkhasiat. Dalam susu itu mengandungi ada mineral, ada vitamin, ada iron, ada kalsium. Tengok betapa sucinya susu itu. Padahal dia berada di dalam perut binatang itu yang ada darah, ada najis, tapi Allah Ta'ala boleh membuatnya memelihara dia bila dia keluar itu bersih, bebas daripada darah atau daripada najis. Lihat bagaimana susu itu sangat bermanfaat dan ia sangat bermanfaat untuk manusia. Ini pun kita boleh kembangkan nanti kalau siapa kalau mau. Wa tasrifir riyahi was-sahabi mukhsahhari bainas samai wal ard. Dan dalam perjalanan mengisarkan angin dan awan yang berlalu atau bergerak di antara langit dan bumi, ini pun merupakan tanda-tanda bagi orang-orang yang mahu menggunakan akal. Jadi kenapa di sini disebutkan angin, awan berjalan di antara langit dan bumi? Jadi di sini juga menggambarkan bahawa saya dah katakan tadi awal lagi, semuanya kejadian ini adalah ada manfaat untuk manusia. Begitu juga dengan angin, awan. Kan? Kalau awan tidak ada, kita sentiasa terdedah kepada matahari, bagaimana dunia akan menjadi sangat panas.
Kemudian kalau tak ada angin, kita pun tak boleh untuk mesej tak akan sampai. Kan adalah dia punya sistem dia tu. Kalau tak ada angin, kita pun akan kepanasan. Jadi angin itu perlu. Angin juga perlu untuk pelayaran. Kapal-kapal dahulu sangat memerlukan angin. Kalau tak ada angin, mereka nak kayuh, itu tak akan larat, tak akan mampu. Berbulan-bulan mendayung di atas kapal. Maka angin itu sangat penting, sangat perlu untuk kapal-kapal layar dulunya. Jadi ini kita boleh kembangkan juga nanti kalau siapa mau. Jadi di sini juga sebenarnya kalau kita nak kaitkan dengan rohani, maksudnya bahawa ada pertolongan daripada Allah SWT kepada utusan-utusannya. Kenapa dikatakan Allah Ta'ala menggerakkan, menjalankan angin dan awan ini di antara langit dan bumi. Sebab kalau kita lihat sejarah, semasa Rasulullah SAW menghadapi peperangan yang pertama dalam Perang Badar, itu dikatakan Rasulullah SAW menggenggam pasir itu dan berdoa lalu melempar kepada musuhnya, itu orang-orang Quraisy Mekah. Bila Rasulullah SAW memberikan isyarat sini, dan pasti itu dari perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, lalu Allah Taala gerakkan angin untuk mengkucak-kacirkan kedudukan musuh. Dan dalam sekelip mata saja Islam menang, dapat mengalahkan musuh dengan bantuan angin tadi. Begitu juga dalam perang Khandaq, apabila orang-orang Quraisy Mekah dengan sekutunya datang sampai 10,000 orang untuk menjahanamkan, menghancurkan Madinah. Dan Rasulullah SAW hari yang ke-10, Allah Ta'ala kirimkan angin ribut taufan, menterbalikkan kemah-kemah mereka, membuatkan api-api menyala, membakar kemah-kemah mereka disebabkan angin tadi, angin yang kuat. Pasir-pasir juga memukul muka-muka dan mata-mata mereka dan mereka tak tahan, mereka balik. Jadi kalau kita nak lihat, memang angin itu memang hari-hari ada, tiap-tiap hari ada. Tapi ada saat-saat tertentu apabila Allah Ta'ala ingin menurunkan pertolongannya, angin ini akan membuat satu bukti bahawa Allah Ta'ala itu wujud. Allah Ta'ala itu mau menolong hamba-Nya. Begitu juga awan, air tadi. Memang hujan tu memang kita tahu, hujan biasa saja, kadang-kadang hujan, hari-hari hujan. Tetapi ada saat-saat tertentu Allah Ta'ala mau menurunkan hujan untuk membuktikan hamba-Nya, untuk membuktikan kewujudannya bahawa Dia hidup. Macam seperti ketika Rasulullah SAW keluar saja meninggalkan Mekah, dikatakan Mekah selepas itu hampir 7 tahun kemarau. Sedikit saja hujan. Jadi mereka sangat risau. Dan banyak kehidupan-kehidupan binatang-binatang mereka mati. Ada juga orang-orang yang mati disebabkan kemarau. Jadi digambarkan dalam hadis bahawa Abu Sufyan sendiri datang ke Madinah berjumpa dengan Rasulullah SAW, mengatakan, "Ya Rasulullah, kasihanilah saudara-saudara kamu, orang-orang kampung kamu di Mekah, ramai yang telah mati. Haiwan-haiwan pun tak sihat. Kuru-kuru semua tak dapat hasil, dan bila haiwan tak sihat seperti saya katakan tadi, susu tadi manfaat, mereka nak dapatkan susu, nourishment yang bagus pun tak dapat." Lalu dia mengadu, memohon kepada Rasulullah SAW untuk berdoa kepada Allah Ta'ala, berdoa kepada Tuhannya, supaya turunkanlah hujan, lepaskanlah mereka daripada azab ini. Dan Rasulullah SAW dengan sifat lembut, pengasih dan penyayangnya, dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Barulah hujan turun menyelamatkan orang-orang Mekah waktu itu. Jadi hujan tu memang hari-hari, tapi kalau Allah Ta'ala nak menunjukkan sesuatu, hujan itu boleh menjadi satu bukti tanda kebenaran seseorang atau utusan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan saja kepada Rasulullah SAW, kepada kita semua orang-orang yang beriman. Allah Ta'ala boleh menunjukkan, membantu kita. Pernah dalam khutbah Huzur menceritakan bagaimana di Afrika ada satu kawasan tu, saya dah lupa namanya, tapi kemarau. Bila tempat itu kemarau, mereka mengatakan mereka perlu berdoa kepada Allah SWT. Dia kata, siapa yang boleh mendoakan untuk kita, untuk kampung ini? Jadi ada yang mencadangkan kita berjumpa dengan mubalik atau mualim Jemaat Ahmadiyah. Lalu mereka berjumpa dengan mualim kita atau mubalik kita di sana.
minta tolong doakan supaya datangkan hujan, kerana dah lama hujan tak ada, kan, tanah-tanah dah merekah, binatang-binatang dah mula mati, tumbuhan-tumbuhan mula mengering. Jadi muallim kita itu mendoakan dan tak lama lepas tu hujan pun turun. Jadi ini membuktikan bahawa Allah Ta'ala itu hidup. Allah Ta'ala mendengar doa orang-orang yang beriman tadi. Allah Ta'ala menolong orang-orang yang beriman tadi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pelajaran kita pada hari ini, ayat ini hari ini, semuanya kejadian langit dan bumi, siang dan malam, perdagangan di lautan, kemudian air untuk kehidupan rohani maupun jasmani, kemudian binatang-binatang, kita mendapat manfaat daripada makanan, susu, pakaian, dan gerakan angin dan hujan dan awan mendung. Ini semua adalah tanda-tanda bagi orang yang berakal. Sebenarnya orang-orang Quraisy Mekah tu pun mereka dah lihat, mereka tahu, mereka dah nampak tanda-tanda ini bahawa benar Rasulullah SAW ini, semua tanda-tanda ini Allah Ta'ala tolong, bantu sempurna kepada Rasulullah SAW. Tapi sengaja ada di antara mereka yang tidak mahu menerima. Begitu juga kepada orang-orang yang beriman. Kalau mereka benar-benar beriman kepada Allah SWT, semua tanda-tanda ini, yang manfaat ini untuk manusia, boleh buat orang-orang yang beriman. Kalau mereka yang bagaimana pada ayat yang sebelumnya kita bacakan, la ilaha illa huwar rahmanir rahim. Wa ilahukum ilahun wahid, dan Tuhan kamu itu adalah Tuhan yang satu, yang maha perkasa. Tidak ada Tuhan selain dia, dialah yang pengasih dan penyayang. Inilah. Yang pengasih, yang penyayang itu Allah Ta'ala ulang balik, ceritakan balik di sini. Rahman dan Rahim itu apa? Ini dia semua ni. Ini pun masih sikit lagi. Jadi kalau kita benar-benar orang-orang yang faham tentang keesaan Allah Ta'ala, yang faham tentang tauhid Allah Subhanahu Wa Ta'ala, benar-benar yakin, benar-benar menaruhkan harapan, kepercayaan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, suka atau duka, senang ataupun susah, sentiasa berpaut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita akan mendapat rahman, selamat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, nanti kita boleh kembangkan lagi, sebenarnya boleh kembangkan lagi terlampau banyak kalau kita nak bicarakan di sini. Nanti dalam sesi soal jawab, siapa nak tanyakan boleh tanyakan, siapa nak kembangkan lagi boleh silakan. Untuk kelas hari ini sampai di sini saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.